Okey. Sebab tadi dia orang dah rushing nak hantar motor. Motor orang tertinggal one set lagi dekat sana tau. So, so saya ambil so, sekali dengan rotan. Ah, nanti kalau dah ada saya minta dia orang hantar sekali dengan rotan. Okey. Okey. Okay. Terima kasih eh. Oh, kat bawah. Oh. Tengah ni ialah untuk yang buka itu kucing. Okey. Ha? Kalau tidak, ini macam ni dah tak payah. Tak boleh nak tak boleh. Okey. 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 So, ni CC number. Okey. Ini engine number. Baca. Okey. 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 Try zip dulu. So, kau Dam, depends kalau kau nak besar sikit sebab kadang-kadang kalau bawa beg, kau hantam sekali beg dalam tiket. Sebab hujan kan. So depends lah. Depends lah kalau. Kalau kau nak yang besar. Tapi aku tak nak letak. Tak nak letak beg kalau ni. Depends lah. Okay. Ikut kau. Excuse me. Tak rengkut je pun. Kena tengok lah. Macam tengok baju raya. Okey lah, boleh lah ni. Okey. Ini berapa ni? Ada guna tambah ke? Tak payah. Haa, tengok ada kau tim untuk kau. Haa. Okey. Siapa saya boleh? Itu pasal lah. Sekarang semua naik harga lah. Rider paling kuat. RM380 naik. Oh ya, yeah. Tapi masih bawah RM10,000 kan? Haa. RM9,000 lebih cash. RM9,000 lebih cash. Dulu RM8,987. Sekarang semua naik RM3,000. Ni habis sana. Saya kena pejam mata. Dia minta RM12,000. Oh. Ya. Ready stock. Okay lah. Okay. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you banyak. Okay. Dah beri duit. Minyak tu. Minyak tu lah. Okay. Jadi kunci ada kat dia. Oh. Oh. Dah off belum? Maaf. Ha? Pergi beli eh. Masih duit. Ha? Mak duit aku isi minyak. Okey. Aku tak ke dalam saya. Bos 10.
Okay, I dah sampai BHP tapi dia tak off tau. Tak off punya. Oh, so kalau yes, macam tu ah. Ah. Oh. Depan bawah memang you normal lah. Oh, okay. You jangan nasib bayar. Sorry. Sebab I ingat ada range. So sampai BHP pun masih boleh on. Ah, yes. Oh. Sorry ah, lupa kasih you. Okay, okay, okay. Nasib baik. Aku tak apa. Kau ni dapat you. Okay, okay, okay. Tak apa. Okay.